على إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وأسوتنا النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكر بارئ الله سبحانه وتعالى kita dapat melalui hari puasa yang ketiga dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam Sahih Bukhari dalam kitab as-saum an ma yarwihi an rabbih dalam hadis qudsi yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadis qudsi maksud dia daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulullah taala kullu 'amal ibni adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Seluruh amalan anak Adam ini untuk diri dia, pahalanya akan dirasai oleh seseorang hamba seperti salat, zakat, haji, illa saum, kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah Subhanahu wa taala kata ibadah puasa ni adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah Subhanahu wa taala yang boleh beri ganjarannya, kerana yang mengetahui kesungguhan ataupun mengetahui kebenaran kita, keikhlasan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala adalah Allah. Kerana dan Allah Subhanahu wa taala sebut yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli. Hamba aku itu meninggalkan makanan dia, minuman dia kerana aku. Alhamdulillah. InsyaAllah hari ini kita ambil kupasan dan ambil tauladan daripada surah Al-Kahfi. Dan kita ulas sedikit mengenai kisah sahibul jannatain, tuan yang ada dua syurga. Ya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Kahf bermula daripada ayat 32 sehingga ayat 44. Allah Subhanahu wa taala sebut وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي
ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا حقيقةnya berbualan antara dua orang. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi contoh واضرب لهم مثلا. المثل يعني contoh. Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya manusia ni memahami maksud ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mendekatkan ayat ini kepada manusia melalui contoh. Mathal, wadrib lahum mathalan rajulain. Dua orang, dua sahabat, kawan rapat. Ja'alna li ahadihima jannataini min nakhil. Min a'nab. Salah seorang ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dia kemewahan. Seorang mewah, kaya, seorang biasa. Wadrib lahum mathalan rajulain, dua orang lelaki. Ja'alna li ahadihima jannatain min a'nab. Yang pertama ni kaya sangat. Kemewahan dia, dia ada dua kebun, dua jannah. Dia kebun tanah. Orang Arab dulu kalau kebun yang mewah, yang subur, pokok-pokok dia tumbuh, dia akan panggil jannah, ibarat syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun sebut as-sawmu junnah. As-sawmu junnah, puasa ni junnah. Kenapa kita guna perkataan junnah? Al-junnah tu tuan, benda yang menyembunyikan benda lain. Contoh, kita panggil rajulun majnun. Lelaki gila. Kenapa kita guna perkataan majnun? Daripada sumber perkataan jim, nun, ta ataupun jim, nun. Setiap benda yang terlindung dengan sesuatu lain sehingga tak nampak, kita panggil junnah atau majnun. Contoh, kenapa kita panggil jannah? Syurga. Syurga ni kita nampak tak? Melihat tak? Syurga. Tanya jemaah. Syurga, kita pernah nampak tak? Pernah nampak? Tak pernah. Sebab itulah, sebab dia masih tersembunyi. Panggil jannah. Orang majnun. Kenapa kita panggil dia majnun? Kerana otak dia ni telah ada benda menyembunyikan dia. Ataupun otak dia ni telah ditutup dengan sesuatu sehingga tak nampak kematangan dia, kewarasan dia. Kita panggil majnun. Nampak? Kenapa kita panggil jin? Kenapa? Jin nampak tak? Nampak jin? Hak-hak ada pernah tengok jin, angkat tangan. Ambo tak pernah lagi. Pernah tengok jin? Bawa pergi tangan dia. Mari semain sekali. Ada hak tangan tengok jin? Tak ada. Jin tak nampak. Setiap benda yang kita tak dapat nak lihat, kita panggil yani mari daripada perkataan jim, nun. Majnun, jannah, jin, al-janin. Janin, sini panggil janin Ustaz. Janin, anak dalam kandung eh. Boleh tengok tak? Ada orang jawab, Ustaz boleh tengok ultrasound. Jangan buka tu. Maksudnya kalau tengok perut isteri kita yang mengandung, boleh nampak ke bayi dia? Tak boleh tengok. Sebab tu kita panggil janin. Setiap benda yang terlindung dengan sesuatu, kita rujukkan kepada perkataan jim, nun. Jelas eh? Sebab tu sini panggil waja'alna li ahadihima jannatain. Jannatain, kebun yang begitu mewah dengan pokok-pokok hijau-hijauan dan seperti syurga di segi kemewahan dia. Jannataini min a'nab. Dia pokok apa ni, kurma. Wa hafafnahuma binakhl.
Dan Allah Subhanahu Wa Taala bukan setakat itu, pagar kebun dia ni dikelilingi dengan pokok kurma. Subhanallah. Maksudnya mewah. Dalam ada pokok, luar pun ada pokok. Ni tanda orang kaya dulu. Kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu syai'a. Kiltal jannatayn. Setiap syurga ni, setiap kebun, atat ukulaha, telah memberikan hasil yang sempurna. Walam tadhlim minhu syai'a. Tidak ada sebarang kekurangan. Maksudnya, kebun dia ni, bila pergi nak ambil hasil, semua, hasil dia semua lengkap, sempurna. Tidak ada sebarang kerosakan. Buah dia sedap, buah dia masak, tak ada apa ni penyakit serang pokok dia, tak ada sebarang serangga serai. Tak. Walam tadhlim minhu syai'a. Tidak ada sebarang kekurangan. وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا. Suatu hari, orang kaya ni masuk syurga, bawa sahabat dia yang miskin. Bawa dia masuk. Sambil dia main dengan buah-buahan. Pegai buah anggur, pegai buah mangga, pegai buah apa ni, rambutan, pegai buah durian. Sentuh. وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ. Dia macam kata kepada sahabat dia, hok kaya ni, kata kepada sahabat dia, hok miskin. Qala lahu wa kana lahu thamarun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan, aku lebih kaya daripadamu. Subhanallah tuan, kat sinilah kita melihat sombong dan bongkak datang. Aku ni kaya, ana aktharu minka malan. Subhanallah. Itulah jawapan yang sama yang iblis berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Sad bila tanya iblis, qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday astakbarta am kunta min al-'alim. Allah Subhanahu wa taala tanya iblis, ya iblis ma mana'aka an tasjud, apa yang menyeka engkau wahai iblis sujud kepada Adam yang aku cipta sendiri. Qala ana khairum min. Subhanallah tuan. Perkataan yang penuh sombong. Ana khairum min. Aku lebih baik daripada dia. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Dia kata, ya Allah, engkau cipta aku daripada api, Adam ni tin, lumpur. Subhanallah. Jadi kat sini pun sama, dia kata qala ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, aku lebih kaya di segi kewangan aku dan aku lebih ramai nafar, yakni anak beranak. Oh, si aku lebih ramai. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Wa dakhala jannatahu, dia masuk kubun dia lagi sekali. Wahuwa zalimun li nafsih, dalam keadaan menzalimi diri. Kadang-kadang, tuan, manusia ni paling awal bila melakukan satu kesilapan, menzalimi diri dia dulu. Bukan orang lain. Menzalimi diri. Subhanallah. Wa dakhala jannatahu wahuwa zalimun li nafsih qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Aku rasa kebun aku ni tidak akan musnah, tidak akan binasa. Allahu Akbar. Perangkat dunia tu tuan, perangkat mainan dunia. Jangan kita ingat kita ni harta kita, kewangan kita, bitih, anak, jawatan kita akan kekal selama-lamanya. Subhanallah. Dunia ni dia ada orang panggil mainan dunia. Bila kita tengok, bila kita kaya, kita hebat, kita ada nama, subhanallah, kita akan rasa selamat. Tak, tuan. Jangan. Subhanallah, Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu kata apa? Abdullah Mas'ud kata, "Innal mu'min la yara athara dhunubihi ka'annaha jabalun sayasqutu 'alayhi fi ayyi lahdha." Orang beriman dia selalu takut, risau. Dia tak akan rasa tenang sebab dunia. Innal mu'min la yara athara dhunubihi ka'annaha jabalun sataqa'u 'alayhi. Orang beriman ni selalu takut dan dia merasai dosa-dosa dia ibarat seperti satu bukit nak rebah atas dia.
Amma al-kafir fa'innahu yara dhunubahu. Ini bukan hadis ya tuan, pendapat Abdullah bin Mas'ud, pendapat sahabat. Tapi oleh kerana sahabat yang hebat seperti Abdullah bin Mas'ud, pendapat dia ni ulama ambil. Orang yang kafir melihat dosa-dosa dia ka'annaha dhubabah, seperti lalat. Ka'annaha dhubabah marrat fawqa anfih, lalat mari berhenti atas hidung. Faqala biha hakadha, lepas tu dia buat gini. Lalat bila kita mari kat kita, kita buat ke mana? Acu tunjuk. Hai? Tapa. Allah tapa. Oh, tapa. Apa kena hidup pula? Ada buat gini tak? Halau. Kita halau. Maksudnya subhanallah, orang beriman tengok dia selalu risau dan takut. Tapi orang yang tidak ada iman, orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan nampak dosa dia kecil macam lalat, dia buat gini. Sebab itulah kita paling kita takut dengan dosa kita. Subhanallah. Allahu akbar. Nah, tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Inna 'aradna al-amanah. Allah Subhanahu Wa Taala telah beri satu tawaran kepada manusia untuk pegang amanah. Untuk manusia, bukan. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Allah Subhanahu Wa Taala bagi tawaran kepada langit-langit dan bumi dan bukit-bukau supaya pegang amanah. Fa abaina ay yahmilnaha, takut. Tak nak. Tolak. Enggan, ya Allah minta maaf. Ya Allah, kami tak larat. Tak mampu. Wa ashfaqna minha, takut dan bimbang. Tapi siapa yang boleh ambil? Wa hamalaha al-insan. Manusia sanggup ambil amanah ni. Innahu kana zaluman jahula. Manusia ni Allah Subhanahu Wa Taala bagi dia dua sikap. Zalum, menzalimi diri, menzalimi orang lain. Jahula, jahil. Tidak ada ilmu. Tapi orang beriman lain. Bila orang beriman, amanah, ramai ulama kata amanah di segi as-salah, al-ibadat, amanah-amanah yang kita pegang, amanah yang diberikan, jawatan dan sebagainya. Orang beriman, kalau dia jaga salat, jaga ibadah, jaga hak Allah, jaga hak manusia, jaga diri, insyaAllah akan dikecualikan daripada dua sikap ni. Zaluman, jahula. Menzalimi diri, menzalimi orang lain dan menjadi orang jahil. Taib. Dia masuk sekarang ni, masuk kubur dia dan disebut. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Aku rasa kebun aku ni, syurga aku ni tak akan binasa. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمًا. Dia dah mula kufur pada Allah, dah lalai. Hari kiamat tak akan berlaku. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمًا. Rasanya hari kiamat tak ada. وَلَئِنْ رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. وَلَئِنْ رُدِدْتُ. Kalau aku kembali pada Allah, kalau adalah, kalaulah ada hari kiamat, dan sekiranya aku, Allah Subhanahu Wa Taala bangkitkan aku semula di hari kiamat, la ajidanna khairan minha munqalaba, aku akan dapat syurga lagi istimewa. Ya Allah, maksudnya tuan, sombong ni sampai peringkat yang atas sangat tinggi. Dan dia kata, kalau kerana Allah Subhanahu Wa Taala tahu kebijaksanaan aku, kepandaian aku, Allah bagi. Kadang-kadang tuan, subhanallah, benda macam ni, setiap benda kita dapat, kita kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala bila-bila masa boleh ambil. Sihat. Wallahi tuan, Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita sihat, kekuatan. Tangan nak gerak ni dengan kudrat Allah. Tangan. Mulut nak bercakap, nak menyebut nama Allah, dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, dengan hidayah. Ustaz Arab nak mari nak mengajar, duduk buat kuliah, dengan kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak tarik, tengok keadaan. Subhanallah, betapa ramai orang Islam kita sekarang ni yang sakit, teringin sangat nak puasa, teringin. Kata Allah, andainya, andainya saat aku sihat nak puasa. Tapi tengok sakit dia, tak boleh nak puasa. Andainya aku ni kuat, cergas, muda, aku nak puasa.
حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية عبد الله بن عباس في صحيح البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس دو نعمة يرام ما مغبون دلم كروجيا دان ترتيبو ترتيبو دايو نعمتان دو نعمة الله سبحانه وتعالى باقي أبو دي سبته تتوى rasanya semua tahu lah kau. Saja nak tanya jemaah. Ini jemaah luar biasa. Alhamdulillah. Tak jaga tengok gini. Moga puasa kan. Ya Allah, mudah-mudahan insya-Allah jemaah kita kekal gini ya Allah. Ya Allah. Janganlah tuan-tuan. Jangan 10 hari pertama sahaja gini. Allah, Tok Imeh tengok pun nak menangis. Tok Imeh suka ni saya tengok suka tak? Suka. Ya Allah, mudah-mudahan tuan-tuan jangan tinggalkan masjid. Biar ada momentum gini sampai hujung bulan puasa. Bukan puasa sahaja. Lepas puasa, kekalkan. Supaya insyaAllah kita dapat keridhaan Allah. Comel. Bukan tempat ni, tempat ambo pun masih tak patut tumbuh. Subuh, 7 saf. Luar biasa. Dahsyat. Tapi kita takut, lepas 10 hari tu, makin kurang. 7 saf jadi 5. 5 jadi 3. Lah. Tok Imeh tahan juga, Tok Bila. Mana jemaah? Tahu hamba tak tahu hilang. Dan insya-Allah kita bawa momentum kekuatan yang kita dapat di bulan puasa setelah bulan puasa insya-Allah. Jadikanlah ni titik permulaan untuk insya-Allah kita bawa kekuatan ibadah. Memang kita tahu puasa ni lain, memang lain. Saya pun rasa semangat saya mengajar lain. Subhanallah. Berkat Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas. Hidayah. Hudan linnas, hidayah kepada ramai manusia. Memang ramai manusia akan serbu masjid. Sekarang ni, tunggu 10 hari terakhir. Orang tak serbu masjid, serbu shopping komplek. Mudah-mudahan insya-Allah kita kekalkan momentum semangat ibadah ni sehingga bulan hujung Ramadan insya-Allah dan kita bawa ke depan, forward, bawa ke depan untuk insya-Allah jadikan bulan-bulan yang lain bulan yang berkat juga ya rabbal alamin. Baik. Jadi dikata apa? Wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imah wa la in rudittu ila rabbi kalaulah ada hari kiamat la in yani sekiranya wa la in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Pastinya aku akan dapat syurga ataupun lebih hebat daripada ni sebab aku ni layak. Aku ni hebat. Tapi sekarang ni nasihat. Tengok. Sahabat yang baik. Dia akan bagi nasihat kerana Allah. Dia tahu. Sahabat yang baik. Dia akan bagi nasihat supaya kita tidak sesat. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Akafarta billadhi khalaqaka min turab. Akafarta billadhi khalaqaka min turab. Thumma min nutfah. Thumma sawwaka rajula. Sahabat dia kata apa? Ya miskin. Akafart. Awak dah kufur pada Allah. Awak tak ingat jasa Allah. Alladhi khalaqaka min turab. Ingatlah dulu. Awak ni asal apa? Ibarat lain. Ingatlah asal usul awak yang sebenar. Turab. Debu. Tanah. Khalaqaka min turab. Thumma min nutfah. Kemudian. Nutfah. Ketulan air mani. Thumma sawwaka rajula. Kemudian. Allah subhanahu wa ta'ala bagi awak sihat, kuat, makan, minum, bagi awak rezeki. Sampailah awak jadi besar, jadi lelaki. Tengok nasihat yang baik. Sebab itulah Rasulullah SAW sebut. Ad-dinun nasihat tuan. Ad-din. Agama ni terbina atas nasihat. Ad-dinun nasihat. Subhanallah. Kita ni kalau sayang masyarakat, kita bagi nasihat. Kita sayang orang Islam kita, bagi nasihat. Qulna liman. Ya Rasulullah, sahabat tanya, untuk siapa? Qal, lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa li 'ammatihi. Nasihat ni kerana Allah. Bukan kerana nak menjatuhkan orang. Bukan kerana nak mengaibkan orang lain. Tak, kerana Allah. Lillahi wa li rasulihi. Kerana Rasulullah SAW. Wa li a'immatil muslimin. Kepada seluruh pemimpin-pemimpin umat Islam. Wa li 'ammatihim. Keseluruhan. Kena bagi nasihat. Kalau kita sayang orang tu, kita bagi nasihat ikhlas. Depan awak ni ada lubang. Jangan ikut jalan ni. Jalan ni mu jalan, mu jatuh. Tak apa, biar. Mu tahu ke apa? Lala jalan, jatuh juga lubang. Tapi kalau kita ni orang jahat. Kalau kita ni tak ikhlas.
Guana, ah, bagai apa? Ikut mu bagai. Kita ikut. Jatuh lubang, tinggal di sorga. Subhanallah. Sebab tidak ada keikhlasan dalam nasihat. Kadang-kadang kita panggil nasihat, orang tak terima, tak apalah. Tapi kalau kita ikhlas, sayang sahabat kita, sayang orang Islam kita, sayang keseluruhan umat Islam, kita bagi nasihat dengan cara baik. Supaya insyaAllah. Sebab Rasulullah SAW sebut dalam hadis sahih, قال, أنا النذير العريان. أنا النذير العريان. Rasulullah SAW قال, aku ni yang bawa berita menakutkan. Al-Aryan. Al-Aryan, yani kena faham maksud hadis Rasulullah SAW. Al-Aryan, orang yang tidak ada pakaian. Orang Arab dulu, kalau satu kabilah nak serang kabilah lain. Kabilah nak serang. Style Arab dulu. Kalau seorang daripada kabilah yang akan diserang, tengok musuh akan serang, dia akan datang naik kuda, buka baju, telanjang baju, telanjang dada dia tunjuk, dan mari dalam keadaan orang kata serba pakaian, serba tak kemah, dan keadaan muka dia pun comok, kotor, datang kat kabilah dia. Kabilah dia tengok daripada jauh, tahu dah ada serangan. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umpamakan diri dia. Ana an-nadhirul aryan. Aku datang kepada kamu seperti orang yang takut dengan satu serangan. Iaitu hari yani azab api neraka. طيب قال له صاحبه وهو يحاوره اكفرت بالذي خلقك من تراب اكفرت يعني بالله manusia sombong dia akan walayad billah mudah nak masuk peringkat kufur pada Allah Subhanahu wa taala. أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. Sahabat dia yang baik, walaupun dia miskin, dikata لكن هو الله ربي. Aku tetap beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا أشرك بربي أحدا. Tidak, aku tidak akan syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan bagi dunia ini masuk dalam hati. Naam. Subhanallah tuan. Hubbud dunia, cinta dunia kalau terlalu kuat, bila masuk dalam hati, kita akan meletakkan dunia di atas sekali. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih, ta'isa 'abdud dinar, ta'isa 'abdul khamisah. Ta'is yani binasalah, hamba yang menghambakan diri kepada duit. Wa ta'isa 'abdul khamisah. Binasalah, celaka keadaan orang yang hambakan diri kepada baju dan pakaian. Dan dia bagi nasihat. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Dia pesan kat dia, walaula idh dakhalta jannatak. Nasihat. Ni nasihat dia sekarang ni. Sahabat yang baik ni dia bagi nasihat. Walaula idkhalta jannatak. Kalau awak masuk syurga awak, yakni kebun awak ni, sebutlah. Walaula idkhalta jannatak qulta. Apa salahnya awak sebut qulta? Ma syaa Allah la quwwata illa billah. Naam tuan. Kalau kita ni ada rumah mewah, ada kebun, ada kemewahan, ada kereta. Ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada Abu Hurairah. Disebut dalam Muslim Imam Ahmad. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aba Hurairah ala adulluka ala kanzin min kunuz jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil Abu Hurairah. Dengar ni tuan, sedap. Wahai Abu Hurairah, nak kedak aku tunjuk kepadamu satu kanz. Kanz yani kemewahan, bukan mewah dah. Harta. Harta daripada syurga. Harta. Ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah. Satu harta istimewa datang daripada syurga. Qala na'am ya Rasulullah. Qala. Na'am. Ala na'am. Qala. Antaqul. انت ما فهمت الا ادلك على كنز بكل نعم قال لا حول ولا قوه الا بالله كتسبت لا حول ولا قوه الا بالله اتبون قل تبع هسني الله شابو دو سبت دو ada sama ada sebut
la quwwata illa billah. Bila kita masuk, sebut Masya Allah, la quwwata illa billah, ataupun la hawla wa la quwwata illa billah. Salah satu. Bila kita masuk kebun kita, kita sebut Masya Allah, la quwwata illa billah. Cuba sebut tuan. Masya Allah. Masya Allah. Saya pun sebut Masya Allah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Masya Allah. Betul memang. Yalah, saya pun bila masuk masjid, saya sebut tadi Masya Allah, la quwwata illa billah. Sebab saya seronok. Kalau kita seronok, nak benda tu kekal. Saya nak jemaah kekal. Sebab suka. Suka wallahi tuan. Tuan ustaz suka tak tengok jemaah tadi? Suka tak suka? Suka tak? Suka. Ustaz Zakaria, suka tak? Mana Ustaz Zakaria? Ustaz Zakaria mana? Ada tadi? Ada? Tidur? Oh, dia etika, etika tak semalam? Semalam dia etika banyak. Etika kuat semalam. Dia mulai. Dia start. Ustaz Zakaria start teruk. Ustaz Mazlan? Suka tengok? Allah. Siapa tak suka? Alhamdulillah. Ya Rab. Jadi bila kita tengok benda yang comel, benda yang kita gagum, kita sebut Masya Allah, la quwwata illa billah. Masya Allah, orang tak tahu apa tu Masya Allah. Ma, yani apa? Masya Allah, benda yang Allah kehendaki. La quwwata, tiada kekuatan, la quwwata illa, kecuali billah, dengan Allah. Kadang-kadang orang sebut la hawla wa la quwwata illa billah. Sebenarnya elok juga. La hawla wa la quwwata illa billah disebut hakikatnya dalam keadaan kita nak memuji Allah. Nak memuji, tapi masyarakat kita bila ada masalah orang mati, Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Tapi molek juga. Cumanya la hawla ni yani al hawl al quwwah. Apa maksudnya la hawla yang kita sebut? Al hawl al quwwah. La hawla tiada maya, boleh maya, tidak bermaya. Kan? Tidak daya. Masya Allah, terbaik. Bukan maya. Daya. La hawl, tidak ada daya. La hawla wa la quwwah, tidak ada kekuatan. La hawla wa la quwwah illa billah, kecuali dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah antara kanz, yakni harta istimewa daripada syurga. Kalau kita tengok masuk rumah baru, kita pun kena sebut. Masuk rumah, rumah orang, jangan kita, Allah, comelnya rumah besar. Oh, bitih banyak tu. Tak, jangan tuan. Kesian. Takut esok terbakar rumah dia. Nah. Kadang-kadang mata kita ni, mata jahat. Rasulullah SAW sebut, al-ainu haqq. Al-ain. Hadis Sahih Bukhari. Al-ain, mata. Bukan mata yang ni, ada orang mata dia ni tajam. Saya tak tahu sini bangi ke apa. Dia tengok benda, sekali kita tengok, rosak ataupun mati, mata dia tajam. Sekali tengok begini. Kalau di negara Arab, ada banyak. Dia tengok macam kita ni, pera unta. Dia tengok unta ni, 2-3 minit, unta dia rebah, serta-merta. Sakit. Ataupun tengok anak kita. Oh, comelnya anak. Dia pun, mungkin tak ada anak. Oh, kena jaga benda tu. Kena jaga. Jangan perasaan dia, jangan dia terasa hati. Kadang-kadang dia tengok anak kita, Allah comel anak, Allah, saya tak ada anak. Oh, dia tengok. Dia tak sengaja. Mata dia kuat. Subhanallah. Sebab itulah dia kena sebut. Ajar dia, kul, Masya Allah, kul, kata cepat. Masya Allah, la quwwata illa billah. Suruh dia sebut. Supaya kita dihindarkan daripada kena sihir mata dia. Dia tak sengaja. Taib. لكن نعم فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. Dikata فعسى sekarang ni sahabat dia ni bagi nasihat, فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan aku kebun lagi cantik daripada kebun awak. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء.
takut-takut Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau awak tak syukur pada Allah, husban yakni awan. Awan yang kebal, tebal, turun hujan, berlaku hujan petik ataupun tawafan, ribut. Fa'asa Rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik wa yursil 'alayha husbana min as-sama' fatusbiha sa'idan zalaqa. Akan menjadi sa'id. As-sa'idu zalaq yakni bila hujan lebat, tuan-tuan. Hujan lebat sangat. Kemudian air ini melimpah ruah. Apa jadi kat tanah? Kita panggil ke apa sini? Pecah. Tak? Lecoh, lecoh. Betul saya sebut? Lecoh, okey? Ha, itu panggil sa'idan zalaqa. Lecoh ni sikit. Tapi bayangkan kalau air banyak sangat, air kalau lebih, apa jadi? Tanah rosak. Bokok pun tenggelam. Buah-buahan rosak. Tak comel. Fatusbiha sa'idan zalaqa. Au! Ataupun au yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Ataupun takut air banyak sangat ataupun Allah Subhanahu wa taala tak bagi air terus, tak ada hujan. Jadi tanah gersang, tanah kering gotang, tidak ada air, air pula jadi apa? Turun bawah. Au yusbiha ma'uha ghawra. Al-ghawr yani air bila turun dia punya prestasi, bukan prestasi. Tahap air ke? Bila turun, bila telaga, bila tak ada air, apa jadi air kat telaga? Surut ni. Telaga kita panggil air surut ke? Betul. Naam. Ataupun takut Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi hujan terus sehingga air surut. Tengok telaga. Aw yusbiha ma'uha ghawra. Nak cari air tak leh. Masuk dalam tanah. Falan tastati'a lahu talaba. Nak cari payah. Tak ada nak cuba. Tapi tak dengar nasihat. Apa jadi kat dia? Tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala turunkan satu hujan lebat dan Allah Subhanahu Wa Taala bagi dia taufan. Ada ribut melanda, hancurkan kebun dia. Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Kesian dia. Bila berlaku hujan lebat, Allah Subhanahu wa taala hantar ribut yang melanda. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi, dia ambil buah-buahan dia, ambil yang dah rosak, dah tak dipakai, dah pecah, ambil. Yuqallibu kaffayhi yani menyesal. Ala ma anfaqa fiha, dia sedih tu, tuan. Sedih sebab apa? Semua duit, harta dia, kekuatan dia, kemewahan dia yang dia letak, modal yang dia letak dalam kebun dia ni rugi belaka. Habis hilang. Ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Khawiyah yani musnah. Khawiyatun ala urushiha, al-urush tuan, kalau orang Arab sebut khawiyah yani kosong. Ala urushiha ibarat rumah ni bila ranap. Rumah hancur lebu. Itu dah dipanggil khawiyatun ala urushiha. Wa yaqul, dikata dalam nada yang sedih, ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Andanya aku tidak menyekutukan harta aku ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, dunia ni kalau kita sayang sangat kepada dunia, kepada duit, jawatan, harta benda, kalau kita sayang lebih pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi. Tapi bila tiba saat Allah ambil, kita akan sedih dan menyesal. Dan kita sedihnya sebab tidak ada iman yang ada dalam hati supaya membantu kita menghadapi situasi saat kita diuji. Subhanallah. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Yang ni paling sedih. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Subhanallah. Bila kita rugi segala-galanya, kita nak cari orang yang nak cari orang. Tuan-tuan minta maaf. Bila kita ada masalah, kita nak cari siapa? Kita ada masalah. Rugi dalam perniagaan. Lingkup. Nak cari siapa? Acu sebut. Isteri. Isteri. Tak, tak juga. Isteri kadang-kadang. Isteri tengok. Abang, ya ke? Orang pandai muka, abang. Untuk isteri biasa kita. Oh, siapa rakyat? Pada hari tak rakyat ke apa? Isteri nak. Kita nak cari siapa? Minta maaf. Bagi pandang eh. Ni iman kuat ni. Allah Ta'ala. Kemah ni. Oh, kalau jawab gini iman tinggi. Terbaik. Jawab lalu ni ustaz, tak payah apa ni kona-kona.
Tapi manusia mesti nak cari orang, betul tak? Nak cari. Sahabat kita hok lama. Sahabat. Bila kita jatuh, sahabat tak akan mari, tuan. Tak akan mari. Oh, ya ke? Oh. Tengok, cuba bila kita tak ada BT dalam kocik. Pinjam RM100. Eh, payah. Dulu dia bagi sebab kita kaya. Bagi apa? Nak apa? RM100? Hampir RM500. Tak apa. Dia tahu kita akan bayar. Tapi bila kita ni tak ada gapo dah. Tak ada sikit abu. Minjam RM50. Minta maaf. Kita pun susah juga lah ni. Minta maaf. Mula. Tak kenal. Tapi saat, subhanallah, saat kita ada iman yang kuat, ada Allah subhanahu wa ta'ala, lain. Kita boleh cari tempat kita nak bergantung. Subhanallah. Kita nak bergantung kepada siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang Allah subhanahu wa ta'ala uji supaya kita kembali pada dia. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. سورة فصلت. هجون سكالي. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ. Allah subhanahu wa ta'ala bila kurniakan ni'mat kepada manusia, a'rad, sombong, paling muka. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idha massahu syarr, bila ditimpa musibah, fadhu du'a'in 'arid, banyak doa dan rujuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi masalahnya kat sini Allah kata walam takul lahu fi'atun yansuruna, tidak ada pihak, kelompok, tidak ada golongan yang berikan sokongan kat dia. وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا, dan dia langsung tak jumpa tempat untuk dirujuk ataupun minta bantuan. هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ. Ayuh, Allah subhanahu wa ta'ala kat sini kata هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ. Al-walayah yakni tempat nak pegang, tempat kita nak pegang, nak rujuk. Di saat itu هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ, kebenaran di mana awak nak rujuk Allah subhanahu wa ta'ala. هو خير ثوابا وخير عقبا. هو خير ثوابا. Di situlah Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita buat baik dengan Allah, pahala kita akan jumpa dan kita akan nampak kesan kesabaran kita. وخير عقبا, akibat segala benda akan rujuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan insyaAllah itulah kisah dua sahabat yang seorang ada kekayaan dan seorang lagi miskin. Dan bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala bagi satu contoh tauladan, bahawasanya janganlah bergantung kepada kekayaan dunia, janganlah bergantung kepada mainan dunia. Ingat Allah subhanahu wa ta'ala, dan ingat bahawasanya jangan bagi dunia masuk dalam hati sehingga boleh jadi sombong dan takutnya jadi syirik pada Allah subhanahu wa ta'ala dalam keadaan tak sangka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Insyaallah saya tutup majlis hari ini dengan qasidah memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi qad 'asayna wa kulluna tama'un fi afwin وفيك رامين وفي أعتاق وجنة مع سيد البشر ندعو ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب
لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك روح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك جل من صلى عليك اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بارك لنا في شهر رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا الله ككل كلهاتك من أتس أقام مو أتس أقام إسلام اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين يا الله رب كله جورا لأن ترهاتي هاتي كامي بأكي له كدا أن كامي أمة إسلام يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ربو أنت مكسي ولا بيها بولوسا مزي الإصلاح دا جماعة يا هبة أسكالي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته